Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hari ini insyaAllah kita kembali bersama-sama Al-Quranul Karim membahas tafsir dan tadabbur Al-Quran, yang mana memang Al-Quran ini diturunkan Allah Ta'ala kepada kita semua. Liyadabbaru ayatihi, kata Allah, supaya kita tadabbur ayat-ayat Allah. Jadi Al-Quran ini diturunkan Allah Ta'ala kepada kita bukan sekadar kitab bacaan harian untuk kita, tetapi supaya kita tadabbur makna-makna ayat Allah Ta'ala itu, kemudian kita amalkan dalam kehidupan kita. Baik, hari ini insyaAllah kita akan membahaskan surah yang ke-100 dalam Al-Quran, iaitulah suratu Al-Adiyat. Sebelum ni Alhamdulillah kita telah pun selesai membahaskan surah Al-Zalzalah, surah yang ke-99 dalam Al-Quranul Karim. Baik, sebelum kita membahaskan ayat-ayat Allah Ta'ala yang terdapat dalam suratu Al-Adiyat ini, pertama-tama mari kita melihat dahulu tentang suratu Al-Adiyat ini. Baik, daripada sisi nama, surah ini mempunyai dua nama. Yang pertama, setengah ulama mengatakan bahawa nama surah ini adalah suratu Al-Adiyat. Yang kedua, ada ulama mengatakan dengan suratu Wal-Adiyat. Jadi satu tanpa huruf waw langsung disebut dengan suratu Al-Adiyat, yang lagi satu dikatakan suratu Wal-Adiyat. So ada dua nama kepada surah ini. Baik. Kemudian surah ini menurut ulama-ulama tafsir, ya, dan juga kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah suratu Makkiyah. Artinya diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum lagi Nabi kita alaihi salatu wasallam hijrah ke Madinah. Tetapi tidak dinafikan, di sana ada juga pendapat yang mengatakan bahawa surah ini masuk kategori surah Madaniyah. So ada pandangan yang berbeza dalam kalangan ulama. Baik, apabila kita melihat dalam Al-Quranul Karim, maka surah ini adalah surah yang ke-100, tetapi daripada sisi penurunannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Tahir Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala alaih, surah ini merupakan surah yang ke-14 diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ikut pendapat yang mengatakan, yang disebutkan oleh Al-Imam Tahir Ibn Ashur ni, bahawa suratu Al-Adiyat ni adalah surah yang ke-14 diturunkan kepada Rasulullah SAW, maka boleh kita katakan surah ini sebenarnya cukup awal turun kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam, ya. Beliau mengatakan, ya, ini riwayat daripada Jabir bin Zaid, ya, bahawa surah ini turun selepas suratu Al-Asr dan sebelum suratu Al-Kawthar, ya. So artinya suratu Al-Asr itu adalah surah yang ke-13, manakala suratu Al-Adiyat adalah surah yang ke-14, kemudian suratu Al-Kawthar adalah surah yang ke-15 diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian jumlah ayat dia seperti mana kita lihat dalam Al-Quran ada sebanyak 11 ayat, ya. Ada sebanyak 11 ayat. Daripada 11 ayat-ayat ini terdapat 40 kalimah. Jadi kalau kita nak hitung, nak kira berapa kalimahkah terdapat dalam suratu Al-Adiyat itu, maka para ulama mengatakan ada sebanyak 40 kalimatan, ada sebanyak 40 kalimah. Wa hurufuha, manakala huruf-huruf Al-Quran yang terkandung dalam surah
Al-Adiyat ini pula itu ada sebanyak mi'ah wa sittun, ya. Ada sebanyak 160, ya. Itu huruf-huruf dia ada sebanyak 160. Seseperti mana biasa saya sebut, apabila kita kaitkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan bahawa setiap satu huruf yang dibaca daripada Al-Quran kita akan mendapat 10 pahala. So artinya apabila kita membaca surah Al-Adiyat yang berjumlah lebih kurang 160 huruf ini, maka insya-Allah kita akan mendapatkan ganjaran pahala daripada Allah sebanyak 1600 pahala insya-Allah taala, ya. Tetapi hakikatnya hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang maha mengetahuinya, ya. Baik. Surah ini, ya, surah ini pada awalnya nanti Allah Ta'ala awali dengan sumpah, kemudian di tengah-tengahnya Allah menjelaskan tentang tabiat manusia, kemudian nanti pada penghujung surah Al-Adiyat ini Allah Ta'ala menjelaskan kesudahan di negeri akhirat nanti. Baik, saya akan bacakan dulu ayat pertama sehinggalah ayat yang terakhir, ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa'atharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. Sadaqallahul Azim. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang pertama, wal 'adiyati dhabha, ya, yang berarti dan demi kuda perang yang tangkas berlari dengan kedengaran kencang nafasnya. Surah ini diawali Allah Ta'ala dengan sumpah, ya. Seperti mana kebiasaan surah-surah Makkiyah, banyak yang diawali Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sumpah, ya. Sangat banyak yang diawali Allah Ta'ala dengan sumpah. Baik, dekat sini Allah Ta'ala bersumpah wal 'adiyati dhabha. Demi al-'adiyat. Al-'adiyat dekat sini maksudnya adalah menurut jumhur ulama tafsir adalah kuda, ya, kuda perang, ya. Demi kuda perang yang tangkas berlari. Al-'adiyat itu maksudnya dia berlari dengan laju, ya. Sebenarnya kalau kita kembalikan makna asalnya, wal 'adiyat ni demi yang berlari dengan tangkas, dengan kencang, dengan kedengaran kencang nafasnya. Ada pendapat mengatakan ini adalah unta, seperti mana pendapat daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, tetapi jumhur ulama mengatakan maksud yang disifati al-'adiyat dekat sini adalah kuda, ya. Baik. So dekat sini Allah Taala bersumpah dengan kuda yang berlari dengan kencang, dengan sangat laju, sangat pantas, sehingga kan terdengar suara nafasnya begitu kencang, ya. Itu yang pertama. Kemudian pada ayat 2 Allah Ta'ala bersumpah fal muriyati qadha, serta mencetuskan api dari telapak kakinya. Kuda tu bila dia berlari dengan begitu pantas, ya, kemudian ia melalui tanah-tanah yang berbatu ataupun tanah-tanah yang keras seperti mana di kawasan Jazirah Arab, maka akan mencetuskan api, akan ada percikan api daripada kaki kuda tersebut
dengan batu itu. Jadi kalau bersentuhan kaki kuda ni sambil berlari dengan laju tu dengan batu-batu ataupun dengan tanah yang keras itu, maka akan ada percikan api ataupun mencetuskan api, ya. Ini menunjukkan betapa dahsyatnya kuda ni, ya. Kalau tadi berlari dengan begitu pantas sampai terdengar suara nafas kuda tersebut terengah-engah pada dadanya, ya. Kemudian falmugirati subha falmuriyati qadha, mencetuskan api dari telapak kakinya. Itu pun menunjukkan betapa dahsyatnya kuda itu berlari, ya, sehingga kan di kawasan batu-batu yang keras, tanah yang keras pun dia berlari dengan begitu pantas dengan hentakan kaki yang begitu kuat sehingga akan sampai memercikkan api ataupun mencetuskan api daripada persentuhan kaki kuda itu dengan batu ataupun tanah-tanah yang keras yang ada dekat situ. Kemudian falmughirati subha, dan meluru menyerbu musuh pada waktu subuh, ya. Kebiasaan Nabi dahulu kalau berperang, ya, itu bertolak pada waktu malam, kemudian pada waktu pagi subuh itu akan diserbu, sehingga kan dalam satu riwayat dikatakan dalam satu riwayat dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah pergi menuju satu kawasan untuk memerangi suatu tempat. Kemudian apabila sampai waktu subuh dekat sana, Nabi dan para sahabat mendengar laungan azan dekat situ, maka kemudian Nabi dan para sahabat tak jadi menyerang tempat tersebut, ya. So ini ada Allah Ta'ala menjelaskan tiga sifat kuda tersebut, ya. Allah Ta'ala menjelaskan tiga sifat. Yang pertama al-adiyat, berlari dengan begitu pantas, ya, berlari dengan begitu pantas, al-adiyat. So ini kata para ulama menunjukkan betapa beraninya kuda tersebut menghadapi tantangan, rintangan yang begitu besar, ya. Berlari dengan begitu pantas. Ini dalam kondisi perang, ya. Kita kena membayangkan. Jadi kuda itu tidak ada keraguan dalam dirinya untuk pergi menyerang musuh itu. Sehingga kan Allah menggambarkan al-adiyat, dia berlari dengan begitu pantas, ya. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan falmughirati wal-adiyati dhabha falmuriyat. Kemudian yang kedua sifat dia tadi falmuriyat, ya, sehingga kan nak mencetuskan api daripada kaki kuda tersebut, ya. Ini pun menunjukkan kepada kita betapa beraninya, betapa dahsyatnya kuda tersebut. Kemudian falmughirati subha, yang menyerang pada waktu subuh, ya, pada waktu pagi. Ini menunjukkan bahawa kuda itu dia tidak mengenal tidak mengenal waktu dalam perjuangan itu. Siang malam boleh pakai, hatta waktu subuh. Yang orang biasa pada waktu pagi itu masih lengah, kan. Tapi kuda itu dia dah sanggup berperang, ya, menjadi tunggangan perang, berperang pada waktu subuh itu. Begitu kesiapsediaan kuda itu, anytime dia boleh diguna pakai, ya. Baik, seterusnya Allah berfirman pada ayat 4, fa'atharna bihi naqa', sehingga menghamburkan debu pada waktu itu. So, apabila kuda ini berlari dengan begitu pantas sampai terdengar tadi suara nafas kuda itu daripada dadanya, kemudian sampai terlihat cetusan api daripada kaki kuda tersebut kerana menghentam batu ataupun tanah-tanah yang keras itu, kemudian ia menyerang pada waktu subuh. Kemudian Allah mengatakan fa'atharna bihi naqa', ya, sehingga akan menghamburkan debu pada waktu. Cuba kita bayangkan pertempuran perang zaman dulu, ya. Sekarang ni boleh kita tengok kot dekat movie yang masih mengangkat peperangan gaya klasik zaman dulu, ya. Bagaimana kuda itu berlari dengan begitu pantas sehingga akan menghamburkan debu yang begitu banyak. Menunjukkan betapa semangat kuda ini dalam berperang itu, ya.
Kemudian Allah mengatakan pada ayat 5, fawasatna bihi jam'a, lalu menggempur ketika itu di tengah-tengah kumpulan musuh. Masya Allah, ya? Tanpa disedari, dengan kelajuan tadi, keberanian kuda itu tadi, tiba-tiba dia dah masuk di tengah-tengah musuh, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, ya? Baik, ada ini mengenai sumpahnya, ada satu riwayat mengatakan sebab turun ayat ini, riwayat ini sebenarnya dipandang lemah oleh setengah ulama, ya, iaitulah pernah Nabi SAW mengutus sekumpulan sahabat untuk pergi perang. Sampai 1 bulan tak ada cerita macam mana sahabat ni. Orang-orang munafik mengatakan dah habis terbunuh dah semua tu. Ya, orang munafik itu terus merendahkan, mereka kata dah habis, dah terbunuh semua, meninggal semua tu. Maka Allah Ta'ala menurunkan ayat ini, khusus ayat 1 sampai 5, seolah-olah Allah Ta'ala nak memberitahu bahawa mereka tidak terbunuh, tetapi mereka sedang asyik dengan berperang itu. Mereka sedang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kuda-kuda perang yang ada pada mereka. Tapi riwayat ini disebutkan para ulama lemah, ya, riwayat ini. Tetapi ini sabit disebut dalam kitab-kitab tafsir, ya. Baik. So dekat sini kalau kita melihat surah Al-Adiyat ni diawali Allah Ta'ala dengan sumpah. Dan sumpah Allah Ta'ala itu Allah pilih dengan kuda itu tadi. Allah Ta'ala pilih dengan kuda. Baik. Ini yang pertama, apabila Allah Ta'ala bersumpah dengan satu-satu makhluk Allah Ta'ala, biasanya ada keutamaan pada kuda tersebut. So oleh kerana itulah para ulama mengatakan ayat 1 sampai ayat 5 ini pertama menunjukkan keutamaan pada kuda itu. Jadi kuda itu ia adalah haiwan yang Allah Ta'ala cipta, yang mempunyai tenaga, keberanian, kelajuan yang sangat luar biasa. Dan Masya Allahnya, dengan kekuatannya, dengan kelajuannya, dengan keliarannya, dengan keberaniannya, dia tunduk kepada manusia. Dia boleh tunduk kepada tuan dia. Ada juga yang boleh binatang yang laju, misalnya kita kata singa ke harimau, tetapi dia tak mahu tunduk pada manusia, tak boleh digunakan untuk perang. Kuda ini dia boleh. So ini menunjukkan keutamaan kuda. Oleh kerana itulah Allah Ta'ala dalam surah Al-Anfal mengatakan perlu untuk membuat persiapan perang. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Perlu untuk mempersiapkan kekuatan perang. Dan antara kekuatan perang yang Allah Ta'ala sebut itu adalah, antaranya adalah mirribatil khail, pasukan berkuda. Maka pasukan berkuda ini sejak daripada zaman dahulu lagi sehingga ke zaman sekarang ini ada. Ya, dalam tentera itu sentiasa ada pasukan berkuda mereka. Ada pasukan berkuda mereka, ya. Kerana memang kuda ini ia adalah makhluk hamba yang Allah Ta'ala cipta, ya. Ciptaan Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala memang kurniakan kelebihan padanya, sehingga kan Allah Ta'ala pun bersumpah dengan Al-Adiyat, Al-Muriyat, Fal-Mughirat, ya, kuda-kuda yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertama pengajaran bagi kita, ya. So oleh kerana itu Nabi pun menggalakkan untuk berkuda, ya. Rasulullah SAW menggalakkan untuk berkuda. Maka orang mengatakan kuda ini antara sukan sunnah, kata orang, ya. Tetapi mestinya kuda itu digunakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan sekadar kita nak pamer, nak menunjuk kepada orang lain, ya. Itu yang pertama. Kemudian yang seterusnya, yang kedua, ya, daripada sumpah Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala menunjukkan kepada kita betapa hebatnya kuda itu berjuang di jalan Allah SWT. So ini menunjukkan pada kita betapa penting kita manusia ini untuk mahu berkorban di jalan Allah Ta'ala, untuk mahu berjuang dengan bersungguh-sungguh di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya.
Kuda itu berlari dengan begitu pantas sampai terdengar suara nafasnya, ya, sampai terlihat mencetuskan percikan api, menyerang pada waktu subuh, ya, sampai menghamburkan debu, tiba-tiba dah masuk ke tengah-tengah musuh. So ini menunjukkan pada kita betapa penting kita untuk jihad fi sabilillah, untuk melakukan perjuangan di jalan Allah dengan perjuangan yang sungguh-sungguh. Baik, seterusnya apabila Allah Ta'ala bersumpah, maka ada jawab sumpah. Ada poin yang hendak Allah Ta'ala sampaikan. Ya, ada poin yang hendak Allah Ta'ala sampaikan. Apa poin yang hendak Allah Ta'ala sampaikan di sebalik sumpah ini? Ayat 1 sampai ayat 5 tadi, iaitulah pada ayat 6. Apa Allah Ta'ala kata pada ayat 6? Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia itu sangat tidak bersyukur akan nikmat Tuhannya. Ya? Allah Ta'ala mengatakan, Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia itu, ya, li rabbihi terhadap Tuhannya lakanud. Kanud dekat sini, ya, kanud, perkataan kanud dekat sini dalam bahasa Arab itu disebut dengan mubalaghah. So diartikan dengan sangat kufur. Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia itu sangat kufur, tidak mahu bersyukur. Allah Ta'ala kurniakan kepada dia rezeki yang begitu banyak. Allah Ta'ala beri dia kesihatan. Allah bagi dia pelbagai macam nikmat. Tetapi Allah Ta'ala mengatakan manusia itu lakanud, sangat kufur, dia tak mahu bersyukur. Dia menyangka bahawa apa yang dia miliki itu adalah hasil kerja keras dia. Apa yang dia dapat itu dia ingat adalah kehebatan diri dia. Dia tak sedar bahawa apa yang dia miliki itu adalah kurniaan daripada Allah. So, oleh kerana itu Allah mengatakan innal insana li rabbihi lakanud. Kebanyakan manusia, kecuali orang-orang yang dikurniakan Allah Ta'ala kepada mereka taufik dan hidayah, selain daripada itu lakanud, benar-benar sangat kufur pada Allah. Allah dah hidupkan dia, Allah sihatkan dia, Allah beri ia makan, Allah beri ia minum, Allah kurniakan pakaian bagi dia, Allah bagi dia tempat tinggal, Allah bagi dia segala-gala kenikmatan dekat dunia ini. Tetapi ia begitu kufur pada Allah. Dia tidak mahu bersyukur. Dia tidak mahu tunduk pada Allah Ta'ala. Malah ia menjadi penentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal-iyadhu billah. Ya, wal-iyadhu billah. So, pengajaran bagi kita adalah sepatutnya setiap kali Allah Ta'ala kurniakan rezeki kepada kita, setiap kali Allah Ta'ala kurniakan nikmat kepada kita, gunakanlah itu semua untuk berjuang di jalan Allah. Gunakanlah itu semua untuk mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti halnya kuda itu tadi. Jadi ulama menjelaskan apakah hubung kait sumpah Allah dengan kuda tadi dengan apa yang hendak Allah Ta'ala sampaikan di sebalik sumpah ini. Tadi Allah Ta'ala menggambarkan betapa dahsyatnya kuda itu. Berani berlari dengan pantas sampai terdengar nafasnya. Sampai kakinya mencetuskan api. Menyerang pada waktu subuh. Sampai menggemburkan debu. Tiba-tiba dah masuk di tengah-tengah musuh. Yang mana itu boleh saja akan menyebabkan kematiannya. Tetapi begitulah kuda itu tunduk kepada tuannya. Apabila dia dah ditunggangi oleh tuan dia, yang memberi dia makan, yang menjaga dia selama ini, dia mahu melakukan apapun. Oleh kerana itu, ia berlari dengan begitu pantas sampai mencetuskan api daripada kakinya. Kemudian dia boleh menyerang pada waktu subuh. Mahu dia dibawa pada waktu subuh sekalipun untuk berperang. Dan ia sanggup masuk ke tengah-tengah musuh yang mana itu mengancam nyawa. Mengapa?
kerana Tuhan dia bawa. Tuhan dia inginkan dia macam tu. Padahal Tuhan dia bagi apa? Tuhan dia setakat bagi makan, setakat bagi tempat dekat dia, mungkin bersihkan dia, setakat tu saja. Tuhan kepada kuda ni bukanlah dia yang mencipta, Allah yang mencipta kuda, Allah yang menghidupkan kuda. Tetapi kebaikan daripada tuan kuda itu tadi dibalas luar biasa oleh kuda itu. Bahkan ia sanggup untuk mempertaruhkan nyawa dia di medan perang. Padahal kita fikir kuda itu tidak ada akal. Tetapi di sana ada manusia yang telah Allah kurniakan kepada mereka akal, sehingga akan boleh berfikir. Dan Allah Ta'ala kurniakan kepada mereka begitu banyak nikmat. Begitu baik Allah Ta'ala pada kita. Allah Ta'ala muliakan kita daripada seluruh makhluk. Tetapi amat disayangkan, manusia begitu ingkar kepada Allah. Manusia begitu zalim kepada Allah. Manusia begitu menentang Allah Ta'ala. Maka tidak menghairankan apabila dalam Al-Quran Allah mengatakan balhum adall, ada manusia yang lebih sesat, yang lebih rendah level dia berbanding haiwan. Mengapa? Oleh kerana ia kufur kepada Allah. Maka Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, inna syarrad dawabbi indallahi, sesungguhnya yang melata di atas muka bumi Allah Ta'ala yang paling buruk adalah orang-orang yang kafir, kata Allah. Itu yang paling buruk. Yang paling buruk hidup di atas muka bumi Allah Ta'ala ini adalah orang-orang kafir. Mengapa? Allah Ta'ala telah kurniakan kepada mereka begitu banyak nikmat, tetapi mereka kufur kepada Allah Ta'ala. Ya? Baik, kita teruskan ayat yang ketujuh. Wa innahu ala dhalika la syahid. Dan sesungguhnya ia dengan bawaannya menerangkan dengan jelas keadaan yang demikian. Maksudnya wa innahu, dan sesungguhnya dia ini siapa? Ada dua tafsiran para ulama. Satu mengatakan dia dekat sini kembali kepada Allah. So kalau kita fahami wa innahu, dan sesungguhnya dia Allah Ta'ala ala dhalika, atas yang demikian. Demikian apa? Perbuatan kanut manusia tadi yang sangat kufur itu, la syahid, benar-benar Allah Ta'ala saksikan. Ya, benar-benar Allah Ta'ala saksikan dengan begitu jelas. Maksud yang kedua daripada ayat ni, wa innahu, dan sesungguhnya dia ni siapa? Dia ni adalah hamba yang kufur tadi, hamba yang sangat kafir pada Allah Ta'ala ni. Ala dhalik, atas yang demikian. Demikian apa? Perbuatan dia yang sangat kufur kepada Allah, yang tidak mahu bersyukur itu, la syahid, benar-benar ia saksikan dengan begitu jelas. Jadi manusia itu menyaksikan terhadap diri dia. Dia tahu tentang diri dia. Maka Allah Ta'ala mengatakan dalam surah Al-Qiyamah, balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adhirah. Manusia itu dia tahu tentang diri dia. Dia boleh bagi sejuta alasan pada manusia untuk mengatakan tidak, tetapi dia tidak boleh berbohong terhadap diri dia bahawa ia menyaksikan siapa sebenar diri dia. Malah di akhirat nanti, diri sendiri manusia itu menjadi saksi terhadap dia. Allah mengatakan dalam surah An-Nur ayat 24, ya, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Pada hari itu nanti lisan mereka akan memberikan persaksian, tangan mereka memberikan persaksian, kaki-kaki mereka memberikan persaksian, bima kanu ya'malun, atas apa-apa sahaja yang telah mereka lakukan semasa hidup dekat dunia. Ya. Baik. Seterusnya Allah Ta'ala mengatakan pada ayat 8, wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya ia, manusia itu, melampau sangat sayangnya terhadap harta, tamak haluba. Ya. Jadi Allah Ta'ala mengatakan
wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Dan sesungguhnya dia manusia itu tadi lihubbil khair, mencintai harta, lasyadid, amat sangat cinta dengan harta. So perkataan khair pada ayat ini diartikan dengan harta, sebab memang dalam Al-Quranul Karim Allah Ta'ala kadang-kadang menyebutkan harta itu dengan perkataan khair, seperti misalnya dalam surah Al-Baqarah ayat 180 Allah mengatakan kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan, atau in taraka khairanil wasiyah. So perkataan khair dekat situ itu diartikan dengan harta. So Allah mengatakan manusia yang sangat kufur itu tadi, yang tidak mahu taat kepada Allah Ta'ala tu, ya, yang mana ia sendiri menyaksikan tentang kekufurannya, wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dia sangat cintakan dengan harta. Manusia apabila ia telah terlalu cinta dengan harta, ya, apabila terlalu cinta dengan harta, maka biasanya ia akan menjadi penentang. Maka Allah mengatakan ar-ra'ahu istaghna. Manusia itu begitu ingkar, begitu kufur kepada Allah, ar-ra'ahu istaghna, ketika ia melihat diri dia cukup, kaya, banyak harta. So Allah mengatakan wa innahu lihubbil khairi lasyadid, sangat cinta dengan harta, sangat-sangat cinta. Ya. Ini tabiat manusia. Jadi sebenarnya hampir setiap kita mestilah cinta dengan harta. Siapa yang tak suka dengan harta? Tetapi mencintai harta dengan melampau, sehingga kan mungkin kita tak peduli lagi ambil daripada sumber mana, dan kita tidak mahu menunaikan kewajipan kita terhadap harta tersebut. So ini yang paling membahayakan. Maka Allah mengatakan wa tuhibbunal mala hubban jamma, sangat cinta dengan harta. Orang yang terlalu cinta dengan harta, dia tidak akan taat pada Allah, dia akan menyombongkan dirinya, ya, dia akan ingkar kepada Allah, malah dia akan lupa tentang perkara akhirat dia. So pengajaran bagi kita adalah kita boleh mempunyai harta yang banyak, Islam tidak melarang hal itu, tetapi jangan jadikan cinta kita yang berlebihan terhadap harta tersebut. Jangan menjadikan cinta kita berlebihan terhadap harta tersebut. Orang kata, ada ungkapan hikmah, ya, mengatakan harta itu sebanyak apapun engkau miliki, tidak akan mendatangkan apa-apa kemudaratan kepada kamu kalau kamu letakkan dia hanya pada tanganmu. Jadi sebanyak apapun harta yang kita miliki, kalau kita hanya letakkan harta itu pada tangan kita, tidak kita letak pada hati kita, cinta itu kan ada dalam hati, ia tidak akan mendatangkan apa-apa kemudaratan pada kita. Sebaliknya, sedikit manapun harta yang dimiliki, kalau diletak dalam hati, ia akan mendatangkan kemudaratan pada kita. Maka harta itu letaklah pada tangan, jangan letak pada hati. Bila letak pada hati ni, ia akan membuat kita jadi sombong kalau banyak, ya, membuat kita tak peduli halal haram kalau sedikit sebab cinta dengan harta, dan membuat kita bakhil, kedekut untuk menunaikan kewajipan kita. Itu kalau kita letak pada hati kita. Tapi kalau kita sekadar letak pada tangan kita, insya-Allah kita akan murah untuk memberi, kita akan murah untuk mengorbankannya di jalan Allah Subhanahu wa taala, ya. Baik. Jadi dekat sini Allah Ta'ala menjelaskan tentang tiga sifat manusia. Kata para ulama, ya, kata para ulama, Allah Ta'ala tadi mensifati kuda itu dengan tiga sifat. Kemudian Allah menjelaskan tentang tiga jenis manusia ini, ataupun tiga karakter buruk manusia. Kuda itu tadi pertama al-adiyat, berlari dengan begitu pantas, menunjukkan menunjukkan
ketaatan dia, menunjukkan semangat dia, menunjukkan keberanian dia, menunjukkan betapa rajinnya dia, ya. Kemudian falmuriyat, sampai mencetuskan api, ya. Kemudian yang ketiga, menyerang pada waktu subuh tak kenal waktu. 3 Allah Ta'ala sifati kuda itu tadi. Dekat sini Allah juga mensifati manusia itu dengan 3. Yang pertama, innal insana li rabbihi lakanud, sangat kufur kata Allah. Yang kedua, Allah mengatakan wa innahu ala dzalika la syahid, ia menyaksikan itu. Ia menyaksikan itu. Kalau kuda itu tadi sampai disaksikan cetusan api daripada kakinya, ini manusia ini dia menyaksikan diri dia sendiri betapa dia sangat kufur pada Allah. Yang ketiga, wa innahu lihubbil khairi lasyadid, ia sangat cinta dengan harta. Kuda itu tadi dan tuan kepada kuda itu sanggup mengorbankan apapun, hatta nyawa mereka untuk berjuang di jalan Allah. Ada manusia tidak, dia tidak mahu. Mengapa? Kerana terlalu cinta dengan harta yang ia miliki. Wal'iyadzubillah, ya. Baik, kita teruskan. Ayat 9 Allah berfirman, afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Patutkah ia bersikap demikian? Patutkah manusia bersikap demikian? Tidakkah ia mengetahui bagaimana keadaan ketika dibongkarkan segala yang ada dalam kubur? Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dekat sini, patutkah manusia bersikap begitu? Sangat kufur kepada Allah dan ia menyaksikannya sendiri. Kemudian ia sangat cinta dengan harta yang membuat dia sombong, tidak mahu taat kepada Allah Ta'ala dan lupa akan akhirat. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Ya. Allah Ta'ala mengatakan, tidakkah ia mengetahui bagaimana keadaan ketika dibongkarkan segala yang ada dalam kubur? Bagaimanakah keadaan dia saat nanti ia dibangkitkan di padang mahsyar? Apakah dia tidak percaya akan perkara itu? Apakah dia tidak mengetahui akan perkara itu? So, manusia yang telah dimatikan Allah Ta'ala semua nanti akan dihidupkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali. Maka Allah mengatakan dalam surah Yasin, in kanat illa sayhatan wahidah fa idahum jami'un ladaina muhdurun. Cukup dengan suatu suara saja, tiba-tiba semua dihadirkan, bangkit semua daripada kubur mereka. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan wa hussila ma fis sudur, dan dikumpulkan serta didedahkan segala yang terpendam dalam dada. Ketika mana nanti manusia sudah dibangkitkan daripada kubur dan dihimpunkan di padang mahsyar, wa hussila ma fis sudur, ya, dibongkar semua apa yang ada dalam hati kita ni. Sekarang ni orang tak tahu apakah isi hati kita, ya, orang tak tahu apakah isi hati kita. Tetapi di negeri akhirat nanti selepas kita dibangkitkan, ni semua akan didedahkan. Ma fil qulub, apa yang ada dalam hati kita. Minan niyat, misalnya niat kita. Wa amalul qulub, amal-amalan hati yang lainnya. Seperti tawakal kita, rasa takut pada Allah. Bahkan sifat-sifat yang buruk, kesombongan, kekufuran, kemunafikan. Semua apa yang ada dalam hatinya akan dibongkarkan. Sebagaimana manusia dikeluarkan daripada bumi, begitu juga dah nanti didedahkan apa yang tersimpan dalam hati manusia. Manusia yang telah meninggal dikeluarkan daripada bumi, maka niat-niat, amalan-amalan hati manusia, sama ada baik maupun buruk, ia akan dibongkarkan semua di hadapan Allah. So, ini memberi pengajaran pada kita, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dalam hidup ni, kita jangan sekadar mementingkan tampilan zahir kita saja. Kita boleh menampilkan pada zahir kita hal-hal yang baik, lisan yang baik, ya, gerak-gerik yang baik, sikap yang baik, kita boleh tampilkan. Tetapi yang zahir ni kita kena perbaiki. Sebab sampai masanya nanti ini semua akan didedahkan. Dekat dunia ini mungkin orang tak tahu apa isi hati kita, tetapi suatu saat nanti ini akan didedahkan. Sebab itu dalam hadis dikatakan, innallaha la yanzuru ila suwarikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah tidak pandang tampilan zahir kita, yang Allah pandang adalah isi hati kita. Maka oleh kerana itu hati ini kita kena baiki. Nabi mengatakan,
Apabila ia baik, maka seluruhnya akan baik. Apabila ia buruk, maka seluruhnya juga akan buruk. Ya. Baik, seterusnya ayat ayat terakhir ayat 11. Inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Sesungguhnya Tuhan mereka yang Maha mengetahui dengan mendalam tentang balasan yang diberikannya kepada mereka pada hari itu, ya. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala, ya, Maha mengetahui tentang hamba-hambanya. Allah Taala tahu, ya, tentang semua apa yang dalam diri kita. Allah Taala tahu. Inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Itu Allah Taala Maha mengetahui segala-galanya. Tidak ada yang tersembunyi bagi Allah. Sehingga kan Allah Taala membalas semua amal perbuatan manusia, ya. Tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Taala, sehingga sekadar itu saja tafsir dan tadabbur kita terhadap surah Al-Adiyat tadi, ya, surah Al-Adiyat. Jadi surah ini sebenarnya satu surah yang amat penting untuk kita tadabbur lebih lama lagi, lebih dalam lagi, supaya surah ini betul-betul menjadi petunjuk hidup bagi kita, ya. Supaya betul-betul menjadi petunjuk hidup bagi kita, ya. Daripada surah ini sepatutnya kita menjadi orang-orang yang sentiasa berjuang di jalan Allah Ta'ala. Jangan menjadi manusia yang kufur kepada Allah atas segala nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan. Kemudian sepatutnya kita menjadi orang-orang yang mempersiapkan kehidupan kita yang sesungguhnya, iaitulah kehidupan akhirat nantinya. Yang baik daripada Allah Ta'ala, segala yang kurang daripada saya, moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.